Assalamualaikum, salam sejahtera. Alhamdulillah tuan-tuan, syukur bertemu lagi kita di channel kita yang serba spontan, channel Malaysian Respond. Okey, kepada saudara-saudara yang masih baru dan merasakan konten yang saya berikan ini berbaloi untuk kita sama-sama bahaskan, maka silakan subscribe tuan-tuan, dan kalau boleh silakan share kepada rakan-rakan yang lain. Semoga manfaatnya boleh kita sebarluaskan. Jika ada sebarang kekurangan di dalam konten ataupun penyampaian yang saya berikan, silakan tegur tuan-tuan. Maklumlah, saya seorang YouTuber yang baru belajar. Kalau salah, tolong komenkan. Okey tuan-tuan, straight to the point. Kita akan membahas tentang makna atau maksud yang tersirat daripada nama negara kita, Malaysia. Tapi sebelum itu tuan-tuan, sebagai mukadimah, supaya hal ini nampak berkaitan, maka suka saya menyatakan betapa pentingnya nama tersebut. Kita ingat, kita ertikan maksudnya, lalu memupuk perpaduan di kalangan kita. Karena apa tuan-tuan? Perpaduan itu penting. Kalau kita tengok kebelakangan ini tuan-tuan, di 10 tahun kebelakang ini, di antara negara-negara ASEAN, di kalangan negara-negara Asia Tenggara, dahulu pada tahun hujung 80-an dan awal tahun 90-an, negara kita Malaysia adalah merupakan jaguh pembangunan, jaguh ekonomi, harimau Asia orang kata. Tapi dalam 5 tahun ke belakang, tempat kita sudah mula diambil alih oleh Vietnam. Dan Indonesia tuan-tuan dengan kekuatan ekonominya sudah mulai menunjukkan taring, selain Thailand yang sudah banyak mendapatkan syarikat-syarikat besar yang dulu melabur di negara kita. Jadi ada apa sebenarnya yang berlaku sehingga hal ini terjadi? Adakah kerana saintis kita sudah kurang memberikan impact? Adakah engineer kita sudah kurang kepakaran? Adakah fasiliti kita sudah kalah berbanding negara lain? Atau adakah sistem perdagangan kita sudah merosot? Adakah ahli politik kita sudah terlampau kacau bilau? Tidak juga tuan-tuan. Jawapan sebenarnya apabila kita kaji sebenarnya adalah perpaduan kita sudah kurang. Jadi apabila perpaduan dalam sebuah negara kurang, maka kekuatan mobilitinya juga ikut berkurang. Jadi keyakinan pelabur berkurang dan pembangunan kita terbantut. Kerana kita banyak membincangkan isu-isu yang tidak perlu, kerana kita tidak bersatu padu. Salah satunya adalah isu rasisme. Jadi salah satu cara tuan-tuan untuk kita menambah semangat perpaduan kita adalah dengan mengenal erti-erti atau maksud-maksud simbol-simbol yang kita ada. Seperti bendera kita, seperti jata negara, seperti rukun negara, seperti warna-warna dalam bendera. Dan kita mengetahui tentang tempat-tempat menarik yang kita share bersama-sama. Budaya yang kita share bersama-sama. Kalau kita nampak Gunung Kinabalu, itu kebanggaan rakyat Sabah. Tapi kalau kita fikirkan, orang Terengganu, orang Johor, orang Sarawak pun tidak salah untuk berbangga dengan kemegahan Gunung Kinabalu. Kerana itu adalah gunung milik kita bersama. Begitu juga apabila contohnya kita mengatakan nasi kandar Pulau Pinang itu sedap. Bukan hanya kebanggaan orang Pulau Pinang, tapi itu juga kebanggaan kita semua orang Malaysia. Kalau ada yang kata tarian Zapin itu sangat menarik. Bukan saja itu kebanggaan orang Johor tuan-tuan, tapi kebanggaan kita semua orang Malaysia. Kita boleh kongsikan bersama-sama. Samalah kalau kita punya pasukan bola sepak, ini jersey baru negara kita untuk AFF 2021 nanti. Kalau pasukan negara kita misalnya menang, itu adalah kebanggaan kita bersama. Itu bukan pasukan diwakili oleh suku kaum tertentu, orang negeri tertentu. Jadi perpaduan penting. Dan untuk kali ini, elemen perpaduan yang mau saya bawakan adalah maksud yang tersirat di dalam nama Malaysia. Nama negara sangat penting tuan-tuan. Ada beberapa negara di dunia ini yang nama negaranya mempunyai maksud. Ada antaranya yang mempunyai maksud tersirat. Ada yang tidak ada maksud sama sekali lah, kita akui. Tapi negara tersebut biasanya negara-negara yang monorace ataupun satu bangsa. Misalnya Japan, tidak ada maksud sebenarnya. Nippon kalau untuk bangsa dia. Chungkok, China untuk negara China. Tapi kalau kita tengok negara yang punya makna seperti Thailand. Orang Thailand berbangga bahawa negara mereka adalah negara Thailand. Walaupun dulu namanya Siam. Thailand, Thai itu bermaksud bebas. Jadi Thailand bermaksud negara orang yang bebas. Mereka bebas daripada penjajahan. Kalau kita tengok Singapura, itu negara yang mewakili sejarahnya. Sejarah bagaimana Singapura ditubuhkan dengan terjumpanya seekor hewan yang gagah kononnya di Singapura. Tidak tahu jumpa di mana, di Kalang kah, di Jurong kah, dia jumpa singa dia cakap. Tapi negara itu diabadikan dengan nama singa tersebut. Indonesia tuan-tuan, namanya adalah berasal daripada nama gugusan pulau-pulau di lautan Hindi, Indo. Itu bukan bermaksud India ya, tapi Indo bermaksud gugusan pulau-pulau di lautan Hindi yang disatukan menjadi pulau-pulau Nusantara. Jadi mereka berbangga dengan nama tersebut. Filipina tuan-tuan mengambil sempena besarnya nama Raja Spanyol, King Philip.
Walaupun diorang sudah lama orang cakap bercerai-berai dengan Spanyol, tapi masih menjadi kenang-kenangan mereka. Banyak nama-nama negara ini yang mempunyai maksud yang dinyatakan menjadi kebanggaan kepada bangsa yang mendiami negara tersebut. Jadi apa sebenarnya maksud negara kita Malaysia, tuan-tuan? Maksud negara kita Malaysia kalau kita tengok tiada maksud, kan? Malay, Sia. Adakah namanya bermaksud negara untuk orang-orang Melayu kerana hanya tersebut Malay? Tidak, tuan-tuan. Kalau negeri itu maksudnya untuk Melayu sahaja, suku kaum Melayu sahaja, tentulah nama kita dinamakan sebagai Malayland. Di dunia ini, tuan-tuan, ada 4 jenis penghujung nama yang selalu ada. Pertama, Sia. Kedua, Land. Ketiga, Nia. Keempat, nama-nama lain. Kalau misalnya Land, Thailand. Deutschland. Deutschland itu negara Jerman, bangsa Deutsch. England, bangsa Inggris, negara England. Poland, bangsa Polish, negara Poland. Finland, bangsa Finnish, negara Finland. Iceland, bangsa Icelandic, nama negaranya Iceland. Kemudian nama-nama yang ada Nia, Estonia, Lithuania, dan nama-nama yang ada Ria, Eritrea, Nigeria. Ini belakangnya Ria. Tidak tahu sama ada mereka happy yang Ria kah, sudah tidak ada maksud tertentu. Tapi negara-negara yang hujung nama Sia seperti Rhodesia, Rusia, Indonesia biasanya mempunyai nama. Tapi kalau kita tengok, kalau nama negara kita tafsirkan Malaysia itu sebagai negara orang-orang Melayu sahaja, maka namanya harus ditukar sebagai Malayland atau Malaya. Persekutuan Tanah Melayu dulu bermaksud Persekutuan Tanah Melayu. Bukan bermaksud negeri kepada orang-orang Melayu saja, tapi satu persekutuan di antara negeri-negeri Melayu. Itu maksud dia. Jadi tuan-tuan, apa pula maksud Malaysia kalau bukan Malayland? Nah, ini tafsiran saya sendiri, tuan-tuan ya. Jangan salahkan saya. Tapi kalau hal ini ada yang mau bantah silakan, tapi ini cadangan saya saja supaya kita menggambarkan negara kita jadi kebanggaan kita. Rupa-rupanya nama negara kita mewakili perpaduan semua bangsa. Coba lihat tuan-tuan. Malay, maksudnya suku kaum Melayu yang menjadi majoriti dan tunjang kepada kekuatan negara kita. Yang di Pertuan Agung kita daripada etnik Melayu. Raja-raja kita daripada etnik Melayu. Parti politik kita yang paling dominan pun dikuasai oleh orang-orang Melayu. Begitu juga dengan jumlah majoriti di negara kita adalah saudara-saudara kita daripada etnik Melayu. Jadi nama Malay sesuailah didepankan dan disebut sepenuhnya sebagai satu identiti kita di peringkat internasional. Nah, kalau kita sebut Mal saja orang keliru pula jadi Mali, Mauritania, macam tu. Jadi mengelirukan. Jadi ini Malaysia nama pertamanya Malay menunjukkan pentingnya etnik Melayu sebagai identiti dan jati diri negara kita di Malaysia. Kemudian selepas Malay, terdapat huruf S. Huruf S ini pula secara signifikannya tuan-tuan mewakili suku kaum yang kedua terbesar di negara kita, yaitu suku kaum Cina. Apakah nama S dengan Cina? Cina kan C. Tuan-tuan, kalau kita pergi ke mana-mana, bangsa Inggris dikenali sebagai bangsa Anglo. Jadi bangsa India dipanggil bangsa Indi ataupun Indian. Tapi bangsa Cina dipanggil sebagai suku kaum Sino. Chinese kawin Kadazan, Sino Kadazan. Chinese kawin Melayu boleh jadi Baba. Tapi kalau dia digabungkan jadi Sino Malay. Kecuali Cina dan India dipanggil Cindian. Kerana kedua-duanya sama besar dari segi internasional. Jadi S itu sebenarnya tuan-tuan mewakili suku kaum Cina, yaitu Sino. Kalau di Sabah, orang Kadazan dusun banyak di keturunan Sino. Sino Kadazan. Sino Iban di Sarawak. Jadi nampak tak? Kita bukan tidak tahu sumbangan selain daripada jumlah kedua terbesar di negara kita, sumbangan etnik Cina untuk ekonomi kita adalah sangat-sangat besar, tuan-tuan. Ini harus kita akui. Kemudian yang ketiga huruf I. Huruf I ini mewakili suku kaum India. India ataupun Indo. Kalau dari segi sebutan, apa orang cakap? Ada satu kajian sains. Antropologi dia. Indo adalah panggilan untuk India. Jadi huruf I di situ mewakili suku kaum India. Nampak tuan-tuan? Jadi signifikannya Malaysia. Jadi di hujungnya ada huruf E. E ini mewakili asli ataupun aboriginal. Kalau kita ambil English aboriginal, ambil bahasa Malaysia asli, yaitu suku-suku kaum Bumi Putra yang bukan Melayu. Boleh jadi yang beragama Islam, boleh jadi yang tidak. Di Semenanjung kita ada orang-orang asli terdiri pada suku kaum, kalau macam jiran saya, orang Mahmeri di Kelang sana, di Pulau Keri. Ada orang Jakun, orang Senai, orang Negrito. Banyak tuan-tuan, suku kaum asli yang ada di Semenanjung Malaysia. Di Sabah Sarawak lebih ramai lagi tuan-tuan, suku kaum orang asal.
orang asli, orang aboriginal. Kalau di Australia dipanggil aboriginal. Sempena nama tempat-tempat orang tinggal. Aboriginal Lardil di gurun Lardil, ada aboriginal Gibson di gurun Gibson. Jadi kalau di negara kita tidak payahlah pakai istilah bahasa Inggris, kita pakai istilah asli atau asal, orang asal. Jadi nampak tuan-tuan, negara kita Malaysia mewakili Melayu, Cina, India dan orang asli. Jadi maksudnya negara ini perlu kita kongsikan dan bangunkan bersama-sama. Makna pertama, makna kedua, kita perlu bersatu padu supaya nama Malaysia itu berdiri dengan sendirinya, dengan kukuhnya. Nampak tak tuan-tuan? Indahnya nama negara kita sebenarnya ada maksud. Itu menurut saya tidak tahu dengan pendapat orang lain. Ini pendapat saya sendiri tuan-tuan ya. Mungkin ada yang sudah terlebih dahulu menyatakan pendapat yang sama. Jadi jangan anggap saya ini fotokopi, saya tidak pernah nampak hal itu. Tapi ini pendapat saya. Nama Malaysia bagi saya adalah nama semua suku kaum tanpa ada yang tertinggal seorang pun. Malaysia, Melayu, Cina, India, dan suku-suku kaum asli atau orang asal. Jadi saya mohon tuan-tuan, kita perkuatkan lagi perpaduan kita. Harimau Malaya sudah di dada. Demi lencana di dada orang bilang. Kita bangga dengan jalur gemilang yang kita ada. Jadi sudah tiba masanya kita bangga dengan nama Malaysia. Siapapun Anda, kerana Anda diwakili di dalam perkataan Malaysia. Okey, salam satu Malaysia, salam satu jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.